Dalam penyampaian tajuk garam ini, elemen SKPM yang pertama saya pilih ialah kaedah penyampaian dengan objektif pengajarannya ialah supaya murid mengkonsepsikan maksud garam secara kimia. Dalam menyampaikan pelajaran ini, saya telah mengaitkan dan juga menunjukkan kepada murid pengetahuan setidak ada mereka tentang garam dalam kehidupan seharian, iaitu garam biasa, dan seterusnya mengingatkan kembali mereka kepada sifat kimia asid yang menghasilkan garam, dan seterusnya secara konkret membimbing mereka menulis persamaan kimia untuk membentuk garam dalam asid dan base, dan akhir sekali menakrifkan garam secara kimia. Semua aktiviti yang saya laksanakan adalah bermula daripada mudah kepada sukar. Sekarang cikgu akan edarkan lagi satu bahan kepada anda semua. Okey, cuba teliti apakah bahan yang cikgu edarkan ini. Okey, sama. Okey, cuba lihat apakah bahan yang awak dapat itu. Kumpulan asid. Dengan yakin beritahu cikgu, apakah bahan tersebut? Garam. Garam. Betul, garam. Bagaimana dengan kumpulan logam? Garam. Garam. Dua kumpulan di belakang sini pun? Garam. Okey, macam mana kamu tahu ianya garam? Ada tulis garam. Ya, betul. Di manakah kita guna garam tersebut? Okey, bagus. Jadi kalau tak ada garam, makanan kita tak sedap. Jadi, sekarang cikgu nak awak ingat balik, kalaulah ini garam yang kita tengok tadi, makan dia dah masak, ingat lagi dalam tajuk yang lepas, iaitu tajuk acid and base yang telah kamu pelajari sebelum ini, dan garam merupakan tajuk yang akan dipelajari hari ini. Okey, jadi dalam tajuk asid dan base tersebut, cuba ingat kembali ya. Cikgu nak berada dalam kumpulan kamu sendiri, bincang apakah sifat kimia asid yang telah dipelajari pada tajuk yang lepas. Tulis hasil perbincangan kamu dan bentangkan di hadapan. 2 minit dari sekarang. Saya menyiapkannya. Memang kamu semua murid-murid yang pandai boleh ingat kembali sifat-sifat asid yang lepas. Walau bagaimanapun, kita akan menyemak jawapan yang dibentangkan ini. Sila teliti senarai yang cikgu paparkan ini. Kita lihat jawapan dari kumpulan asid. Kumpulan asid menyenaraikan asid logam, garam dan hidrogen. Sama dengan sifat yang keberapa di depan sana? Dua. Betul? Bagaimana dengan yang kedua? Asid logam, garam dan air, betul? Dua. Betul. Asid logam karbonat, garam, air, karbon dioksida. Dua. Betul. Semuanya betul. Sekarang, cikgu nak awak teliti jawapan ini tanpa bantuan cikgu dan beritahu. Adakah semua menempati sebagaimana yang cikgu tunjukkan di sebelah sana? Okey, siapa ada sebarang cadangan terhadap sifat kimia yang dicadangkan oleh kumpulan logam ini?
ada sebarang kesilapan? Ya, Hidayah. Dalam kesamaan kimia asid macam tidak balas dengan logam. Yang keberapa tu Hidayah? Yang kedua. Yang kedua, ya. Bila asid tidak balas dengan logam oksida, menghasilkan garam dan air sahaja. Tiada hidrogen. Jadi kumpulan logam telah memasukkan hidrogen sebagai hasil tindak balas. Setuju kelas? Okey, bagus. Jadi ini adalah pembetulan yang harus dibuat terhadap jawapan dari kumpulan lagi. Bagaimana dengan sifat yang ketiga ini? Betul. Okey. Berikutnya kita tengok hasil daripada kumpulan base. Cikgu. Ya. Saya ada menyesal satu kesalahan. Ya, apa dia Hazim? Pada nombor satu, asid bertindak balas dengan logam. Ia menghasilkan garam berserta hidrogen dan yeah, garam berserta air. Ya, setuju kelas? Okey. Hasil tindak balas antara asid dengan logam ialah garam dan hidrogen, bukannya air. Okey, terima kasih Azim. Ya, sepatutnya hidrogen. Tidak apa, ini adalah merupakan ulang kaji daripada yang lepas. Okey, berikutnya kita lihat kepada jawapan daripada kumpulan base. Cuba teliti semua murid. Nombor satu, diterima? Diterima. Bagus. Bagaimana yang kedua? Betul. Betul. Bagaimana yang ketiga? Betul. Semua menepati jawapan yang cikgu berikan. Akhir sekali, bagus. Akhir sekali kita tengok jawapan daripada kumpulan bukan logam. Bagaimana nombor satu? Betul. Nombor dua? Betul. Bagus. Awak semua memang pandai. Sekarang, jika kita teliti kepada semua hasil tindak balas ini, semuanya menghasilkan garam. Okey, cikgu bulatkan. Semuanya menghasilkan garam. Jadi, apakah sebenarnya garam? Adakah garam itu terhad kepada bahan yang cikgu berikan atas meja kamu itu? Pendapat awak? Mungkinkah garam yang terhasil daripada banyak tindak balas ini diwakili oleh satu bahan sahaja? Tak mungkin. Jadi, apakah sebenarnya masuk garam? Tak pasti? Siapa nak cuba? Tak yakin lagi. Okay. Sekarang, untuk aktiviti yang berikutnya, cikgu akan edarkan helaian kerja untuk kamu juga lakukan mengikut kumpulan. Satu kumpulan, satu sifat, di mana kamu akan menulis persamaan kimia seimbang khusus untuk tindak balas asid tertentu dan garam. Kumpulan asid di depan cikgu ini buat tindak balas yang pertama. Kumpulan logam buat tindak balas yang kedua. Kumpulan base yang ketiga. Dan kumpulan bukan logam yang keempat. 5 minit dari sekarang. Mula bincang dalam kumpulan. Sebagaimana tadi juga, setelah selesai, paparkan jawapan kamu di hadapan. Okey, tahniah everybody. You have completed. Dah selesai. Sekarang kita semak pula jawapan yang diberikan. Ya, kita kena semak kerana semua ini telah pun dipelajari dalam tajuk asid dan base. Tengok satu persatu. Tindak balas yang pertama, magnesium, nitric acid, magnesium nitrat dan hidrogen. Okey, semua ahli kelas ini, adakah persamaan ini diterima? Ada apa-apa bangkangan? Betul ya. Magnesium sejenis logam. HNO3 sejenis asid. Bagus. Ini sebenarnya apa? Garam.
bagus, macam mana kamu tahu ia garam? Sebab apa? Asid tambah garam dan air. Bagus. Awak dapat idea tersebut. Bagaimana yang kedua? So, apakah garamnya? Bagus. Dan adakah semua formula bahan kimia dah betul ditulis di sini? Bagus. Very good. Big clap to kumpulan asid yang dah berjaya menyiapkannya. Okay? Akhir sekali kita tengok jawapan daripada kumpulan logam. Bacakan nama bahan ini. Asid hidroklorik. Kalium hidroksida. Kalium klorida. Air. Apakah garamnya? Kalium klorida. Kalium klorida. Bagus. Ada sebarang kesilapan dalam menulis formula bahan? Okey, bagus. Yang kedua? Asid hidroklorik. Kalium hidroksida. Kalium klorida. Air. Apakah garamnya? Klorida. Bagus. Tahniah, kamu semua telah berjaya menulis formula kimia tindak balas dengan betul. Sekarang, berdasarkan hasil kerja kamu, cikgu telah bulatkan banyak garam. Kenapa garam ini? Maknanya garam tu banyak. Jadi sebenarnya apa itu garam? Pasti tak? Kita teliti, kita bincang balik hasil kerja kamu tadi. Cikgu ambil daripada satu jawapan daripada kumpulan asid ini. Kumpulan asid menggunakan asid nitrik telah menambahkan logam magnesium. Dan garam yang terhasil adalah apa dia? Magnesium nitrat. Cuba perhatikan kumpulan asid. Perhatikan ya. Apakah perbezaan formula garam dengan formula asid? Apa terjadi kepada asid nitrik untuk menjadi garam magnesium nitrat itu? Siapa mau cuba jawapan? Ya, Nabila. Tempat hidrogen diganti dengan magnesium. Betul. Betul. Jadi nampaknya bila asid menjadi garam, tempat asid telah diganti oleh siapa ni? Magnesium. Okey. Akhir sekali, cikgu ambil jawapan daripada kumpulan bukan logam. Asid hidroklorik telah ditambah kalium hidroksida. So, apakah garamnya? Di sini, kalium klorida. Okey. Azim? Boleh beritahu cikgu? Tempat hidrogen telah digantikan dengan kalium. Tempat hidrogen dari mana tu Azim? Dari asid. Asid mana Azim? Asid hidroklorida. Bagus. Kalau telah diganti oleh? Kalium. Kalium. Jadi, boleh atau tidak kamu buat satu rumusan tentang apa sebenarnya garam? Diskah dalam kumpulan dan angkat tangan siapa yang dapat cuba nak bagi jawapan apa makna garam yang sebenarnya. Bincang dalam kumpulan. Okay. Siapa yang dah dapat jawapan, angkat tangan. Ya, Hidayah. Hidayah dah berjaya nak cuba. Ya, Hidayah, cuba. Garam ialah sebatian yang terhasil apabila hidrogen daripada asid diganti dengan logam. Hidayah kata garam ialah sebatian terhasil apabila hidrogen, tempat hidrogen diganti dengan logam. Ada jawapan yang berbeza daripada Hidayah? Sama jawapan daripada kumpulan logam? Sama. Bincang? Sama. Bagaimana kumpulan lain? Sama. Okey. Hidayah telah memberi idea yang sangat hampir dengan garam. Sekarang cikgu tunjukkan maksud sebenar garam yang lebih tepat. Idea yang diberi dah agak hampir dengan jawapan sebenarnya, iaitu garam sebenarnya ialah sebatian ionik yang terhasil apabila bukan tempat hidrogen, secara kimia kita dipanggil ion hidrogen dari asid diganti oleh ion logam atau ion amonium.